Halo. Woi. Shock lah woi. Hari ni hari Rabu. Petang tak ada training. Shock lah. Halo bosku. Bosku. Aduh. Apa saja? Sorry. Dalam bilik wifi tu noob sikit lah. Wifi noob sikit dalam bilik. Tadi dalam bilik lah. Wey, sekarang 6:30 ah. Mesti jam ya. Siapa habis kerja tu ah mesti jam. Hello. Ni men hao ma. Yo, Jack. Wallah, oi. Hantam orang tak ada fight ah wey. Wi-Fi bukan RM1. Wi-Fi 50 sen. Hai, coach. Dalam gua. Anak wong tengah main. Tak pergilah. Macam mana pergi yo Vietnam training ni. Belum makan wey. See you Papa Lick, see you. Denmark main. Tak pergi jogging. Ada leh. Kan pagi ada post. Pergi jogging. Pergi lari. Sin, I jual sausage bakar. Mai beli. Support I. Kat mana? You jual sausage dekat mana? Sausage you apa? Sausage lep. Sausage ayam ke apa? Hari tu siapa kentut? Ah, tak tahu. Itu mesti tambunyong kentutnya. Belum dinner. Nanti lah. Tak tahu mau makan apa lagi. Weh, ni hari ni ah. Cuaca ah. Cik nak hujan. Tadi saya mau cuci kereta mah. Tapi saya takut. 本来我要洗车了，然后啊，我很怕哦，因为我看到下雨，要下雨。哎呦 ，Denmark open 开办，Denmark open 18 start， 18 hari bulan 10， 10月18号 开始。 Bisa bahasa Cina gak? Bisa， 我可以讲中文的，只是因为这边比较多马来人，然后。 我讲马来文，大多数人会明白。 OK， 主王爷 mostly 为人民，呀呀呀呀。 Anak Wong menang， yes， mesti menang。 Shock 哦，诶， tapi 啊， pagi ni 啊， 哼， saya kena jam lah， 6 lebih saya kena jam。 Allah weh。 Bisa bahasa Indonesia, bisa dikit-dikit aja. Ni pun minpai koyu. Pun bai koyu. Kan tu super tu lah ha. Tengok. Ada Cina tu cakap tak reti bahasa Melayu. Sudah belajar tak? Belajar. Ha ni ah. Nanti Yasin datang ASN, saya nak jerit kuat-kuat sampai Yasin tolik. Macam mana you tahu saya pergi ASN? Macam mana you tahu saya pergi ASN? Saya ada cakap eh? Ha? Saya ada post meh? Saya pun tak ada post pun saya pergi ASN. Ada meh?
lama tak live. Yalah, lama tak live. Kaki-kaki hai hao lah. Chuan, hai hao. Chuan, hai hao. Datanglah Sarawak. Nanti. Nanti ada chance saya pergi, okay, Sarawak. Ui. Kau ada apa suggestion lah? Dinner boleh makan apa weh? Tata-tata kali lah, pening oh. Tau-tau mau makan apa weh. Putau ce semua eh. Ui. Cek. Vietnam shock. Sin, macam mana training hari ni? Nak muntah? Tak ada. Okay hari ni. Sebab hujan, okay. Hujan tu, track dia licin. Tak boleh lari laju. So, 很久没有开直播，因为哦，最近不知道讲什么，有时候。打到目前干不啦，不干来，干那个了。Tak ada topik. Sekarang orang saya jam pun lah. Saya malas semua cakap tu lah. Pasal jam pun saya malas semua cakap. Malas semua marah orang tu lah. Sebab tak ada guna tau. Marah-marah sama je. Tiap-tiap hari pun jam. Makan burger. Mee hoon tom yum. Nak tengok saya marah je. Alah, nak marah pun kena ada barang marah mah. Tak ada barang marah-marah buta-buta ke apa. Mana ada macam tu punya. Tak ada lah. Makan durian. Tak ada durian lah. Korang ada tengok lah hari tu punya tu apa nama tu, jangan kancong punya tu. Dah mandi lah. Siapa cakap tak mandi lagi? Zubair dekat mana? Tak tahu lah. Sin, how to move on? Kenapa? Apa masalah you? Kenapa tak boleh move on? What is your problem? N.R. Lazri Wal. Nama saya tak tahu macam mana baca. Apa masalah you? Kenapa you tak boleh move on? Saya tak pandai main basketball tu. Tapi you tengok tu. Shooting. You tengok sendirilah shooting tu. Ambil kau. Dalam TV nampak behave sih. Ah, korang agak-agak lah. Takkan saya mau naik dekat apa tu, dekat program jangan kancong tu ke apa, depan TV tu saya nak pergi marah-marah ke apa macam tu. Ah, memang control sikit. Shooting you memang power mah. Yes bro, yes. Yes. Nak move on dari crush I satu office. Alah, tak payahlah move on. Crush you satu office. You tengoklah tiap-tiap hari lah. Kan best macam tu. Tengok je lah. Then you try lah. You guna lah taktik-taktik sikit je. Beli air ke, beli sarapan ke. Ha, bagi dia makan. Mana tahu satu hari dia terharu ke apa. Uish, dia cakap uish. Uish, baiknya dia layan saya. Macam tu. Happy birthday, Lin Darlins. Tak payahlah move on tu. Either you nak stay sana, tiap-tiap hari tengok dia, try luck. Ataupun you, kalau you tak boleh, you tahu tak ada harapan tu, tak ada hope. You carilah kerja lain. Ke pergilah tingkat lain.
Senang je. Ya, senang je. Macam mana nak move on dari Yasin? Tak boleh, tak boleh. Korang dah lekat lah dengan aku ni. Tak boleh lah. Tak adalah. Gurau je. Ah, cari pengganti Syul dapat move on. Tapi susah lah kadang-kadang you so fall in love kat satu orang tu. You belum dapat tu. You belum dapat tu. Susah mau move on tau. Saya tahu. Janganlah house tour. House tour ni rumah kecil ke house tour apa. Mai lah polis. Polis. Polis nak pergi mana? Parang Besar. Parang Besar. Tapi dululah. Umur last saya pergi polis. Umur 21 eh. Eh? Bukan. 19. Umur saya 19. 8 tahun lalu saya pergi polis. Show your door behind. Ni eh. Siapa nak tengok? Ni dah. Ni dah ramai lah nampak. Dah dulu pun letak sini je. Rumah kecil bawa Mavic terbaru. Yes. Rumah kecil je lah. My Kelantan. Oh, Kelantan saya tak pernah pergi lagi lah. Kelantan tu tak pernah pergi. Sebab Junior Maritime tak ada tournament dekat Kelantan. Terengganu. Mana-mana lah. Mana-mana negeri dah pernah pergi lah. Lama tak tengok Yasin live. Yes, yes, I'm so sorry ya. Yeah. I'm so sorry because sometimes I don't have topic to talk and busy. Busy lah. Complicated tu teka lah sendi. Fikir lah sendi. Ada chance tak ada, ada chance ada oh, macam tu oh. Tu lah complicated tu. Bad break you cantik. Ah ni fake me, fake. Tipu me. Belum dinner. Perak dah banyak pergi lah. Banyak kali lah pergi. Now you have topic. Actually tak ada juga. Tapi but I'm very boring. I'm too boring. Then chit-chat with you all. Sin mau set appointment sama you boleh tak? Boleh je. Yeah. Nak set apa appointment oh? Jom dinner. Eh hey, kak janganlah. You dekat Wamong Kiara tu jauh gila oi. Jauh gila. Wang Yau Xing, ni you wan cui cing hen hong naga yang le yang. Eh naga biao jiang ah. Kan cai wo wan yi xia. Wo gang download. 我刚download吧那个羊了个羊吗那个啊我刚download我过不到诶那个羊了不好玩了。Sin behave ada orang masuk ni. Siapa masuk? Eh profile picture saya ok tak? Cantik tak? Tukar profile picture tengok nampak. Tengah squat down. Macam tengok saya main profile picture tu. Squat down tu. Macam nak berak. Sakit perut. Translate. Alah baru cakap. Baru cakap itu. Dua sentence, tiga sentence Chinese. Sabar sikit. Sabar okay. Kadang-kadang orang tanya Chinese mea kita kena, saya kena jawab juga mah Chinese mea betul. Ha cantik leh profile picture ha ambil kau. Ambil kau. Kelas. Sin cakap Jepun sikit. Wo buhui jiang re yu ah. Saya tak tahu cakap bahasa. Okay. Japan. Belum lagi. Nanti saya belajar. Saya baru cakap. Okay.
Sin, ayah memang fans you eh? Kod. Saya banyak fans kan. Mana saya tahu siapa fans saya? Ada yang saya tahu. Yang ada kadang-kadang nama tu semua tu saya boleh ingat. Hi my idol. Hi bosku. Hi idol. Rindu Zubair? Tak ada lah, tak ada lah. Tak rindu pun. Tak rindu pun Zubair tu. Can I have your signature please? Come. Nah. I sign for you now. Come take it. Yeah. Okay, Ken Chong, come take your signature, go. Ambil. Mana Ken Chong tu? Bosku. Eh, ada. Siapa cakap saya tak ada kertas, tak ada pen? Gila you. Saya belajar, Merau. Maya, ambil lah. Saya nanti ni. Saya buka kan satu page bagi you besar kan. Sekejap. Nah. Ambil. Biar, Maya, biar. Mai. Siapa nak datang? Tak ambil. Cepat. Dah. Saya ada. Dah. Mai. Mai ambil. Nanti saya datang rumah you angkat lah. Ambil. Maya, you nak saya sign kat mana? Cakap lah. Okay. Tu. Pak. Nah. Nah, ambil lah. Siap bagi love lah. Ambil. Nak sign oh. Cakap apa oh. Ha? Macam mana mau bagi oh. Tengah live ni minta sign oh. Macam mana? You screenshot buat apa? Tak dapat pun. You screenshot pun tak dapat pun. Nampak kan ramai nak sign. Jual lah. Satu sign. RM10 weh. Boleh weh ambil. Cari bajet sikit weh. Cari bajet pergi tournament weh. Satu sign RM10. Cari bajet pergi tournament. Sure. Oh. Sin, ayah faham ke you cakap? Mana saya tahu, saya rasa tak faham kot. Bahasa Melayu orang tu pun faham eh. Mana saya tahu. Jangan lah weh, jual lo. RM10 tu. Ayuh. Ya lah, mana boleh jual tu nanti dah jadi macam tak ada nilai tau. Nilai tu penting tau.
screenshot apa oh. Siapa lagi kat sini? Tak ada orang lah. Ya, saya rasa lah. Kejap lagi sama tutup lah. Sebab oh, saya mau order makan tu lah. Saya mau order dinner. Bila nak buat meet and greet lagi? Tak tahulah. Tak tahu bila lagi nak buat. Zubair, Mami dah menang. Tak tahu dah. Saya rasa belum gol. Belum main. Ya. Tak tahu makan apa. Sin. Ada game esok. Wish lah dia. Siapa kat... You panggil Bear ke Fern? Fern. Tapi lama tak jumpa dia. Nyanyi oh. Aduh. Ini naga, naga. Naga. Naga pegang raket. Very free lah bro, very free, very boring lah. Yasin ni baring pun apa ni cakap. Malu-malu eh time interview. Mana ada malu? Ada meh? Ada tak malu meh? Tak tahu. Okay. Stage bukan jatuh. Stage tu tengah cari makan. Oh, saya rasa lah. Okay guys, saya rasa mau tutup lah. Sebab lah. Saya mau order makan tu lah weh. Jangan tanya saya mana Mami, mana Bear, mana Zaid, mana ni lagi. Jangan tanya saya mana ni orang, mana itu orang. Mana saya tahu. Mana saya tahu. Yang saya tahu Mami, Zubair, anak Wong dekat Vietnam. Tengah buat apa saya tak tahu. Dekat Vietnam part mana saya tahu. Ho Chi Minh. Lepas tu, hotel apa saya tak tahu. Zai dekat mana saya tak tahu. Saya tahu dekat KL. Itu je. Itu je. Alah. Tak faham ke apa? Yul. Okay lah. Tutup lah. Bye. Ada masa ke ada? Lain kali saya mau cari orang live sama-sama. Saya baru buka live. Okay. Okay guys. Bye-bye. Dah, pergi makan tu. Start dalam jam tu, enjoy and drive safe, okay? Jangan main phone tu. Pergi langgar orang main buntut, okay? Ah, wey, yang tengah drive tu, tengok depan. Jangan tengok phone. Pergi langgar orang main buntut pula. Okay? Okay, bye-bye. Bye-bye.